Saya rasa masing-masing pun mungkin dah agak familiar lah dengan peta Google. Lari macam mana pun biasanya kita akan menggunakan juga peta Google ni. Kita gunakan apa-apa aplikasi sekalipun dia akan berkait jugalah dengan peta Google ni. Okey, saya pergi pada slide yang seterusnya. Kita masuk pada sejarah peta Google. Peta Google bermula sebagai desktop program C++ di Web2 Technologies. Okey. Dan pada Oktober 2004, Google telah membeli syarikat itu dan mengubahnya menjadi aplikasi web. Sebelum tu dia program desktop lah, standalone. Tapi pada 2004 Google dah beli syarikat tu dan mengubahnya menjadi aplikasi web. Okay, kemudian telah dilancarkan pada 2005 dan bahagian depan perkhidmatan tersebut menggunakan JavaScript, XML dan juga Ajax. Okey. Apa kelebihan peta Google? Salah satu kelebihan dia, peta Google boleh di-embed atau dibenamkan pada laman web pihak ketiga. Contoh kalau kita ada website atau sebagainya, Google Map memang dah sediakan kod lah untuk kita embedkan pada web tersebut jika ada keperluan. Contohnya macam laman web rasmi jabatan, kita nak letak peta isun di kita punya website. Jadi Google memang dah sediakan untuk kita embed di mana-mana lah. Okey. Kemudian Google Maps juga menawarkan lokator bagi perniagaan dan organisasi di seluruh dunia. Maksudnya terbuka pada mana-mana pihak, sama ada pihak perniagaan ataupun mana-mana organisasi untuk meletakkan lokator pada organisasi masing-masing. Jadi senanglah bila kita ada buka perniagaan ataupun pejabat dan sebagainya, kita boleh masukkan dekat dalam Google Maps tu untuk memudahkan orang mencari kita di dalam Google Maps lah. Okey, seterusnya. Pengguna Google Maps telah dibenarkan untuk mengemaskini sejak daripada tahun 2017 melalui Google Map Maker. Tetapi perkhidmatan ini telah dihentikan sebentar, tetapi telah dipindahkan kepada Google Local Guides. Yang ni tuan-tuan dan puan-puan boleh search lah. Memang ada Google Local Guides dan sebagainya untuk memudahkan kita buat sharing lah. Okey, seterusnya saya tunjukkan sikit macam mana cara untuk kita membenamkan peta ke dalam kita punya laman web atau sebagainya lah. Okey. Okey, saya tunjukkan sikit video macam mana cara-cara untuk membenamkan Google Maps di dalam kita punya website dan sebagainya lah. Tuan-tuan dan puan-puan mungkin boleh buka dekat masing-masing punya Google Maps tu. Dia ada pilihan-pilihan dekat situ kan. Okay. Ini dah sampai ke simpan. Sekejap lagi saya ulang balik semula video ni. Mungkin agak laju sikit video ni. Jadi kita dah simpan nama file tu sebagai benam.html dan bila kita buka peta tu dah ada lah. Okey, saya ulang lagi semula. Saya macam laju sikit. Okey, boleh buka di Google Map di bahagian menu. Di bahagian menu boleh klik kepada kongsi atau benam peta di bawah ni. Kongsi atau benam peta, kemudian ambil menu membenamkan peta, salin, buka Notepad++ ataupun file template yang tuan-tuan dan puan-puan nak ubah, kemudian savekan file tersebut sebagai HTML, simpan di desktop dengan nama benam.html, kemudian buka file tersebut di desktop benam.html. Okey, tuan-tuan dan puan-puan akan dapati dah ada lah peta yang tuan-tuan dan puan-puan nak embed di dalam page masing-masing tu. Okey. Sebab data ni ada dekat dalam e-learn. Kalau agak laju boleh tengok sendiri lah macam mana cara nak tu. Tapi saya rasa masing-masing familiar kot. Cuma mungkin
technically orang yang bukan technical mungkin tak familiar macam mana nak buat tu kan. Boleh tengok semula lah kat video tu. Okay, senang je sebenarnya sebab kodenya semua dah diberi oleh Google Maps, kita cuma perlu update je. Dan setiap kali ada perubahan secara langsung daripada Google Maps, yang kita embed tu pun akan berubah jugalah. Maksudnya kita tak perlu buat perubahan setiap kali ada perubahan yang berlaku. Dia akan automatik ubah. Okay, saya pergi pada slide yang seterusnya. Apa lagi yang Google Maps ni, apa lagi yang boleh kita tengok daripada Google Maps ni? Okay, Google Maps ni dia punya cara tangkap gambar dia ataupun pandangan dia adalah seperti seekor mata seekor burung. Ini daripada atas ke bawah. Kita nampak tu luas kan. Okay, kemudian imej satelit dikemas kini secara tetap tidak lebih daripada 3 tahun. Okey, ni pun dia akan menjadi semakin kerap lah bila semakin ramai dia punya kontributor ataupun penyumbang untuk yang kerja-kerja menangkap gambar ni. Jadi dia akan semakin kerap dikemas kini. Sebab kalau kita tengok yang Instant sendiri punya map, terkini dikemas kini adalah pada tahun 2020. Maksudnya memang kerap lah. Kalau dulu kita tengok gambar yang terkini tu mungkin jauh daripada masa kita tengok tu kan. Tapi sekarang memang agak kerap dia buat kemas kini. Okay. Pada Ogos 2018, versi desktop Google Maps telah dikemas kini untuk menunjukkan dunia dalam bentuk 3D. Nanti yang ni kita akan tunjukkan lah. Okay, imej resolusi tinggi fotografi udara, pesawat terbang pada 800 hingga 1500 kaki. Yang ni lebih kurang 240 hingga 460 meter lah. Okay, kemudian menggunakan Google Maps ni menggunakan variasi unjuran Mercator. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok ya apa dia unjuran Mercator ni. Saya ada linkkan ke ni lah. Tapi dia tidak dapat menunjukkan sekitar kutub dengan tepat sebab dia punya cara unjuran Mercator ni tidak membenarkan dia untuk dapat pandangan dengan tepat lah. Tapi di bahagian kutub tu saja. Okey. Seterusnya, kita pergi sikit pada Google Street View. Okay, Google Street View ni macam yang saya dah tunjukkan sebentar tadi. Tuan-tuan dan puan-puan boleh nampak panorama tu kan. Panorama tempat yang kita point tu. Jadi Google Street ni teknologi yang digunakan atau dipaparkan dalam Google Maps dan Google Earth yang menyediakan pemandangan panorama dari kedudukan di sepanjang jalan di seluruh dunia. Okay, telah dilancarkan pada 2007 di beberapa bandar di Amerika Syarikat. Kemudian berkembang ke bandar dan kawasan luar bandar di seluruh dunia dan ditandakan dengan garisan biru pada peta Google. Okey, dia akan memaparkan panorama imej yang dicantumkan. Fotografi dilakukan dengan menggunakan kereta, tracker, roda 3, berjalan kaki, bot, kereta salji dan juga peralatan bawah air. Jadi ni memang kerjasama daripada seluruh dunia lah. Maksudnya untuk dapatkan imej Google Street View seluruh dunia ni memang melibatkan ramai orang. Kita berkongsi gambar dan sebagainya supaya imej yang diperoleh daripada Google View tu cantik dan bercantum lah. Okey, saya pergi ke ni Google Street View. Saya nak tunjuk sikit yang dekat Instant Street View ni. Tuan-tuan dan puan-puan boleh klik pada yang saya linkkan dekat tajuk dia tu kan. Okay, Instant Street View. Okay. Sekejap ada soalan kita tengok sekejap Instant Street View ni. Ni sama, lebih kurang sama juga dengan yang saya tunjuk dekat Google Maps tadi. Tapi kalau menggunakan Instant Street View ni, tuan-tuan dan puan-puan boleh nampak secara lebih terang lah. Contohnya, cuba taikkan Instant. Okay, dia akan cadangkan kita pergi ke Instant. Okey, tuan-tuan dan puan-puan boleh menjelajah di seluruh Instant dengan menggunakan Instant Street View ni. Contoh macam yang ni. Adalah laluan untuk ke office saya. Okey. Sorry saya pun tak berapa pandai sangat nak main dengan dia punya ni gambar orang yang menangkap gambar tu. Okey. Straight ke sini.
Okay, ni laluan yang hari-hari saya lalulah untuk ke office. Okay, yang pernah datang Easter mungkin tahulah tempat ni dekat mana. Oh, saya pun pernah kat mana ni. Dekat sini. Okay. Kat sini. Ni tempat parking kereta saya. Okay, kalau tuan-tuan tengok dekat sini, tarikh akhir image dia adalah pada tahun 2018. Okay, banyak lagi kereta-kereta yang kereta-kereta kami lah dekat sini. Okay, ni masa tengah ramai, mungkin masa ni khusus tengah jalan lah. Biasa kalau parking-parking dekat sini ni tak berapa penuh orang. Tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan alamat rumah masing-masing lah nak tengok. Sebab kalau seingat saya dulu masa saya pernah buka, dia orang tutup dia punya, contoh macam plate kereta apa semua ni, dia akan blur kan, tapi saya tengok yang ni dia tak blur kan dah. Dah tahu dah siapa punya kereta kat sini kan. Okay, boleh cuba jelajah kan. Boleh buka dekat instantstreetview.com. Sekejap saya rasa ada soalan dekat laju ya. Yang mana yang laju tu? Video ke apa? Video tadi kot saya laju sikit. Tapi nanti tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok dekat dekat e-learn balik semula. Dekat e-learn kita ada letakkan nota tu kan. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok dekat situ, boleh pasal sebab saya rasa yang selalu gunakan embed dan sebagainya tu, macam contoh yang maintain laman web ke sebagainya kan, dia selalu gunakan lah fungsi embed tu, fungsi embed Google. Okay, tengok balik dekat yang Street View tadi. Boleh main-main lah dekat macam nak share view ke apa, boleh main-main fungsi yang ada kat sini. Okay, saya pergi balik semula kepada kita punya slide. Setakat ni ada soalan ke? Ada soalan tak? Bila tak ada soalan pun macam rasa macam cakap seorang, tapi kalau ada soalan pun saya tak sure saya boleh jawab. Kalau saya tak boleh jawab, insyaAllah kawan-kawan saya yang akan bantulah. Sekejap Okay, nanti petanggaran kita akan ada satu soalan dekat kita punya checkbox ni. Adakah terdapat perbezaan antara Google Maps dengan Waze dari sudut saiz file efektif dalam real time seperti traffic untuk Maps? Waze kapasiti agak besar. Okay. Ni petanggaran kita akan ada satu sesi ni lah perbezaan antara Waze dengan Google Maps yang akan disampaikan oleh Puan Izan. Saya rasa dia akan pergi detail lah untuk perbezaan tersebut. Tapi kalau saya personally dulu sebelum Google Maps berada di tahap ini, berada di tahap sekarang ni, saya suka guna Waze sebab dia ada share traffic tu kan. Tapi setelah Google Maps dapat sharekan traffic dan sebagainya, saya lebih prefer untuk gunakan Google Maps. Sebab betul lah, sebab Waze tu kapasiti dia agak besar lah. Kemudian kalau dia lost internet, saya rasa dia akan lost lah. Waze tu akan lost. Tapi Google Maps dia akan maintain walaupun kita dah internet kita putus, dia masih boleh dapatkan GPS tu dan save secara offline lah. Okay. Dia sendiri pun, yalah, satu user experience lah saya rasa. Sebab kalau dulu tak tahu, tapi 3-4 tahun dulu saya pun lebih suka gunakan Waze sebab ada traffic tu. Lepas tu ada update orang accident ke apa ke dekat jalan, kita lebih selesa ataupun lebih ni lah dengan Waze. Tapi sekarang setelah Google Map dapat share lebih banyak, yalah, bila dah ramai guna lebih banyak ni kan, nampak lebih best guna Google Maps lah. Okay. Okay, saya pergi pada slide yang seterusnya. Ini berkenaan dengan Google Earth. Okay, Google Earth pun menarik juga, tapi saya rasa tak ramai juga yang guna. Saya sendiri pun jaranglah guna. Sebab
Kalau dulu masa Google Earth ni mula-mula keluar, kita perlu download lah dekat dalam kita punya PC. Tapi sekarang kita dah boleh tengok secara live lah dan memang menarik lah. Sebab paparan dia 3D dan kita rasa macam kita berada di sana bila kita kita buat carian ke Google Earth dan sebagainya, kita rasa macam kita sedang experience berada di sana. Okey. Kita ambil tahu sikit berkenaan dengan Google Earth ni. Imej pemandangan diperolehi dari perimejan satelit dan fotografi udara yang dicantumkan untuk menghasilkan peta bumi yang lengkap. Dan di kawasan hutan, pixel yang digunakan adalah pixel yang rendah. Okay, seterusnya, program yang memperbolehkan pengguna mengimbas pemandangan dunia, gambar sebenar tetapi bukan masa sebenar, bukan real time. Gambar tu diupdate dari semasa ke semasa dari atas langit secara maya. Nama asalnya ialah Earth Viewer tetapi ditukarkan kepada Google Earth setelah diambil alih oleh Google. Okey, telah dicipta oleh Keyhole INC. Okey. Sekejap Lepas balik. Okey, tuan-tuan dan puan-puan boleh cuba boleh cuba type di browser masing-masing Google Earth. Tadi saya dah buka dah. Sekejap, tengok saya dah buka dah Google Earth tadi. Okay, kalau tak ada lagi boleh cuba buka Google Earth ni. Okay. googleearth.com, search je Google Earth. Nanti dia akan pergi ke page ni. Okay, cuba klik pada lancarkan Earth. Okay, nampak kan dekat saya punya slide? Okay, dia akan bawa tuan-tuan dan puan-puan pergi ke sini. Okay, program ni agak berat ni. Bila kita buka dia akan, kita punya laptop ni akan berbunyi sikit. Agak berat lah dia punya program ni. Okay, tuan-tuan dan puan-puan akan nampak ni lah. Akan nampak layer ni. Contohnya, katakan kita nak pergi ke Paris. Okay, dia akan bawa tuan-tuan dan puan-puan pergi ke Paris. Okay, dia akan zoom in sampai ke kota Paris tu. Lepas tu dia akan sediakan di sebelah kanan ni kad pengembaraan. Apa dah mesti panggil Dia akan bercerita sedikit lah berkenaan dengan Paris ni. Okay. Bila kita pergi ke sini, sekejap saya rasa dia akan bercerita berkenaan Paris. Okay. Kita boleh zoom in lah kepada kawasan-kawasan yang kita nak pergi. Contoh kita klik di sini. Dia akan bawa kita ke tempat yang kita klik tadi. Okay, dia akan dalam image 3D habis kan? Dia akan cerita sikit kat bahagian tepi ni di kad pengembaraan dia panggil. Okay. Kita boleh zoom in. Okay, boleh tengok kawasan-kawasan sekitarnya. Okay, right. Kita boleh tengok lah. Kita boleh menjelajah di seluruh kawasan. Okay, cuba buat carian lain. Contohnya, ada banyak lagi fungsi-fungsi kat sebelah tepi ni. Tuan-tuan dan puan-puan boleh explore lah dekat bahagian ni. Ada pengembara, ada macam-macam lah kat tepi ni. Tekanlah saya klik. Dia akan bawa kita ke Hokkaido, pulau di Jepun. Okay, dia akan bawa kita ke sini. Dia bawa kita ke sini. Kita boleh zoom in ke kawasan tersebut. Dahsyat teknologi. Ada yang daripada bahagian pemetaan ke? Kalau ada yang di bahagian pemetaan, mungkin lebih banyak lah saya rasa tahu berkenaan dengan
mapping dan sebagainya ni kan. Tapi tak apalah, kita sharing aplikasi-aplikasi yang ada. Okay, tak kerti nak zoom in macam mana. Okay, ni bila kita klik dekat dia punya kad penggambaran tadi, dia akan bawa lah kita seronoknya sebab ada bahasa Melayu. Dia dah translate mana yang dia dapat translate, dia translatekan terus ke bahasa Melayu. Dia akan cerita lah. Okay, Hokkaido University macam tu, macam ni kan. Dia akan bawa kita pergi ke Hokkaido University. Okay. Dah siap kan? Kita tengok berapa besar Hokkaido University. Okay. Kita boleh zoom in, mainkan dengan cursor dan juga kita punya mouse lah. Okay, dia akan bawa kita ke sini. Dan pandangan tu adalah daripada atas. Tapi kalau kita nak pergi tengok secara macam yang pandangan Google Street tu, kita boleh pergi ke Google Street lah. Tapi kalau Google Earth ni, dia akan 3D macam ni. Okay. Menarik saya rasa. Mungkin kalau kita nak buat kita nak pergi berjalan ke mana-mana, kita boleh buat survey dululah pada kawasan-kawasan tu. Dan kita boleh ambil feel dululah kan orang cakap. Okay, pergi pada slide kita semula. Okay, ini tadi kita dah cover. Okay, saya bagi pada slide yang seterusnya. Okay, cara menggunakan peta Google di komputer. Okay, dekat sini saya ada tunjukkan sikit lah cara untuk gunakan Google Maps di peta. Google Maps di komputer. Okay, pertama yang perlu kita buat, log masuk ke peta Google. Yang ni kita gunakan kita punya Google account lah. Google account. Kita boleh simpan tempat kegemaran untuk mencari atau mendapatkan arah dengan mudah bila kita log masuk. Contoh macam kita log masuk di PC, dan buat carian. Bila kita log menggunakan akaun yang sama di peranti-peranti lain, contohnya di kita punya telefon, di handset dan sebagainya, dia akan simpanlah tempat carian yang kita dah savekan di komputer tadi. Jadi memudahkanlah kalau kita tengah rancang perjalanan kita, contohnya daripada kita nak pergi daripada Johor ke Kelantan. Kita pun dah rancang perjalanan siap-siap di komputer, kemudian bila tiba hari kita nak berjalan tu, kita dah boleh akses maklumat yang sama di dalam kita punya handset. Okay, ni kepentingan merancang perjalanan lah. Kemudian di Google Map juga kita boleh cetak peta atau arah. Okay, kita dah dapat gambar dan dah dapat dia punya routes tu, kita boleh cetak siap-siap lah kalau kita lebih prefer untuk menggunakan maklumat yang bercetak. Okay, seterusnya kita boleh ukur jarak. Okay, contoh kita berjalan daripada Johor ke Kelantan tadi, kita nak estimate berapa jam kita akan gunakan. Kemudian daripada jarak tu kita boleh tahu juga berapa anggaran minyak yang kita akan gunakanlah sepanjang perjalanan tu. So dekat situlah juga kepentingan kita mengukur jarak tu kan. Okey, kemudian kita boleh dapatkan atau cari koordinat. Dekat Google Maps tu kita kejap Google Maps. Okey, dekat Google Maps kita boleh tengok juga jarak perjalanan yang kita akan lalui. Okey. Sebenarnya dia akan tunjukkan jarak berapa perjalanan yang kita akan lalui. Kita boleh estimate lah dari segi masa dan juga minyak petrol yang akan digunakan. Dan seterusnya kita juga boleh mencari latitude dan longitude satu tempat. Bila kita dah point dekat peta tu, kita akan automatik kita akan dapat dia punya koordinat latitude dengan longitude ya. Okay, seterusnya kita boleh buat carian yang berdekatan. Contoh kita pergi satu tempat, kita nak cari pasar raya yang berdekatan, kedai makan dan sebagainya, kita boleh
klik saja di situ. Sebagai contohnya, sekejap ya. Okay, contoh boleh tengok kat sini. Contoh dekat Instone. Bila kita point dekat Instone, kita boleh cari yang berdekatan dengan Instone. Klik dekat butang ni. Dia kata kita nak cari restoran berdekatan. Dia dah ada sediakan section kat sini. Restoran berdekatan. So dia akan tunjuk semua yang bertanda dengan sudu dengan garpu ni. Semua restoran yang dah ditandakan di peta. Kita boleh tengok dari segi rating user. Kita boleh tengok waktu dia tutup pukul berapa dan sebagainya. Banyaklah maklumat yang kita boleh dapat daripada sini. Kita boleh buat tapisan penilaian, katakan penilaian kita nak tengok yang 4.5 bintang je. Kita nak jalan-jalan cari makan kan. Okay, kita boleh tengok kedai-kedai yang dapat rating yang tinggi lah kat sini. So selain merancang perjalanan kita juga boleh rancang jalan-jalan cari makan kita kan. Okay, seterusnya kita juga boleh menyumbang kepada peta. Okay. Sumbangan ni sangat penting lah sebabnya bila kita menyumbang kepada peta, kita selain daripada kita membantu orang lain, yang nak buat cari yang sama, kita juga boleh supply kepada umum lah. Maklumat-maklumat seperti contoh macam kita makan kat kedai makan tu best, kita bagi rating. Jadi rating yang kita dapat di sini tadi adalah hasil daripada sumbangan komuniti lah. Komuniti yang check in kepada tempat-tempat tersebut dan memberi review kepada tempat-tempat tersebut. So sekarang dah jadi, saya rasa dah jadi amalan lah ataupun dah jadi kebiasaan lah pada kita semua. Bila kita nak pergi mana-mana, kita mesti nak cari mana-mana restoran yang terbaik ataupun mana-mana kedai-kedai ataupun perkhidmatan-perkhidmatan yang memberi perkhidmatan yang terbaik berdasarkan review-review pengguna di dalam Google dan sebagainya kan. Okey. Ini yang untuk sumbangan kepada peta lah. Okay, selain daripada tu, kita juga boleh menyumbang pada peta tempat-tempat yang belum ada lagi. Contoh macam tempat-tempat di pedalaman yang mungkin orang tak pernah nak, bukan tak pernah sampai, mungkin tak ramai yang sampai dan tak ramai yang share gambar dan sebagainya. Kita juga boleh sumbangkan kepada peta dengan cara sharing point latitude longitude tu dan juga gambar-gambar yang berdekatan lah. Okay. Ni saya sharekan sikit lah peta-peta lain yang berguna sepanjang kita menggunakan Google Maps ni. Selain daripada boleh letak 1 atau 2 point, kita boleh letak banyak sebenarnya point-point di dalam Google Map kita untuk rancang perjalanan. Contohnya macam perjalanan daripada Johor ke Kelantan. Katakan kita nak berhenti berehat 3 jam sekali, 4 jam sekali kan. Jadi dekat Google Maps tu sendiri kita boleh tandakan tempat-tempat yang nak kita lalui. Contohnya katalah kita daripada Johor Bahru. Katakan kita nak bergerak daripada Johor Bahru ke Kelantan. Johor Bahru. Ya, dapat ke arah pemanduan. Okey, sini kita punya laluan yang dicadangkan kan. Kita boleh anggap Kota Baru ni sebagai point A, yang ni sebagai point B mungkin. Okay, katakan kita bercadang nak berehat di mana-mana. Tambahkan destinasi atau klik pada peta. Katakan kita nak berehat, pertama kita nak berehat di Kuala Lumpur. Kita pun klik di sini. Okay. Sorry, itu Labis Kuala Lumpur pula. Katakan kita nak berehat di Labis. Klik di sini. Okay. Dan kita boleh tambah lagi. Mana lagi kita nak berehat di Pekan. Kita pun tambah di sini. Okay, yang ni kita boleh simpan Kita punya laluan ni kita boleh savekan. Next, bila kita buka peta ni di PC kita, kita akan boleh tengoklah laluan yang telah kita tandakan ni dan kita boleh merancanglah perjalanan kita macam mana.
Maksimum kita boleh tambah pada poin tu tadi untuk berbilang perhentian kita boleh tambah sebanyak 9 lah, 9 tempat perhentian. Okey. Dapatkan arah dan tunjuk laluan. Kemudian anda boleh mendapatkan arah memandu, transit awam, berjalan kaki atau berbasikal pada peta Google. Setiap kali anda melihat berbilang laluan ke destinasi yang terbaik akan ditandakan dengan warna biru, laluan yang lain dipaparkan dalam warna kelabu. Kita boleh nampak kat sini lah. Ni route lain yang kita boleh lalu jugalah. Tapi yang terbaik dia cadangkan adalah yang ditandakan dengan warna biru. Yeah. Okey. Seterusnya peringatan. Okey, setengah arah di peta Google adalah dalam versi beta dan mungkin mempunyai ketersediaan yang terhad. Jadi peta Google ni dia setiap waktu dia update kan. Ada maklumat-maklumat yang baru dimasukkan akan ditanda dengan beta lah. Maksudnya versi tu masih dalam percubaan. Jadi kena berhati-hati jugalah. Okey, sentiasa berhati-hati semasa menggunakan arahan di peta Google, kekal sedar tentang persekitaran anda pada setiap masa dan lakukan langkah yang diperlukan untuk memastikan keselamatan diri anda serta orang di sekeliling anda. Jadi apa-apa pun kita gunakan peta Google ni, kita jangan trust 100% lah. Maksudnya kita mesti menggunakan kemudahan yang ada ni dalam keadaan yang sedar lah. Maksudnya kalau ada laluan yang tak betul ataupun sebagainya, kita masih berpandu pada penanda-penanda yang diletakkan pada jalan lah. Okay, jika ragu-ragu, ikut papan tanda dari jalan atau laluan yang sedang anda gunakan semasa menggunakan arah. Okay, yang ni biasalah kot. Sebab dulu masa zaman orang guna Waze dan sebagainya macam-macam lah. Kita tengok ada yang diorang share dekat Facebook dan sebagainya, ada yang masuk dalam longkang lah apa benda kan. Lalu jalan tikus lah. Jadi apa-apa pun kita mesti gunakan dalam keadaan sedar lah. Dengan letak kebergantungan yang terlalu tinggi lah pada benda-benda ni. Okey. Okey, yang ni cara-cara untuk gunakan Google Maps di komputer. Saya di-sharekan lah. Tadi pun kita dah go through benda-benda yang sama Okey, dekat bahagian atas ni kita boleh buat pilihan. Laluan dengan cara mana, sama ada memandu, kemudian transit, kemudian berjalan kaki, berbasikal ataupun kapal terbang. Kita boleh pilih lah mana-mana option yang kita nak. Okay. Ni cara-cara untuk menggunakan Google Maps di peranti Android. Yang senangnya kita sambil guna tu sambil kita tengok kan. Kat sini cuma ada bagi arah secara umum lah. Okay. Dia punya fungsi sama, cuma paparan dia berbeza lah untuk memudahkan kita ni kan. Okay, ni iPhone, untuk iPhone. Okay. Okay, ni tadi untuk tambah berbilang destinasi. Okay, saya letak dia punya arahan lah kat sini. Okay. Dan yang menariknya, kita boleh lihat arah untuk skuter dan motosikal. Kat Google ni ada dia special lah untuk skuter dengan motosikal. Okay, untuk yang mungkin geng-geng rider saya ingat mungkin minat lah kot. Biasanya akan rancang perjalanan, tak kisahlah sama ada naik motor ataupun tu, tapi sebab kita selalu tengok geng-geng riders ni berkumpul secara konvoi untuk pergi ke mana-mana kan. Kadang-kadang dalam satu perjalanan jauh, pusing satu Malaysia dan sebagainya. Memang Google sediakan khas lah untuk skuter dan motosikal ni ada dekat dalam Google Maps ya. Boleh tengoklah fungsi ni ada sebenarnya dekat Google Maps. Okay, saya tunjuk sikit video. That's where I show the product review videos. But the reason that we're in here today is because I'm going to show you guys how to plan your own road trip, group ride, you name it, using Google Maps, using the method that I use. So let's get into it.
Alright, so first things first is I suggest going to a desktop PC. Now, you are able to do this on a mobile phone, but it is a lot more difficult, and for this tutorial I'm going to show you how to do it on a desktop. So, go ahead and open up I recommend using Google Chrome. Open up a incognito tab just because I have my profile signed in and we're going to be using maps, and of course it has my home address and everything on that, and I don't want you guys knowing where I live, so you can just type in google.com/maps, or just type in maps and it'll work. And that will bring up a map, of course. It'll probably be close to your location. And then I also recommend opening up another tab and go type in Google Sheets. This is completely free to use. As long as you have a Gmail or Google account, you're able to use this. So go to Google Sheets. Of course, it's going to have me log in here. Alright, you can see here kind of some previous ones that I've done. So I'm actually just going to go ahead and make a copy of this one. This is the Father's Day ride that I did. I'll name this one Ride Tutorial. Alright, so if you've ever worked in Excel before, Google Sheets is very, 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 very similar. So I'm going to go ahead and just clear all this out. And we'll go ahead and just recreate what we did for the Father's Day ride, just as an example. So go ahead and make a few columns here. I have time, event, location, the Google Maps route, notes, as well as distance. So here's an example of some of the bigger ones I've done. This one has arrival, departure, and time allotted at the stop. This is very, very, very detailed. The only reason that this is so detailed is because we are going to be on a time schedule, so we need to be at certain places by a certain time. So if that's something that you need to do, you can go ahead and do this. If not, something simple like this is going to work. Alright, so go ahead and start with your time. So for a group ride, I have a meetup time as well as a kickstands up time. So for this particular route, we'll just go ahead and say 9 a.m. is going to be our time, and the event is going to be meet. So this is going to be your starting location. For us, this was Kent Power Sports. So you can just go back to your Google Maps tab, type in Kent Power Sports. Boom, it's going to take you right there. The address is located right here. Google is nice and simple. You can just copy the clipboard and go ahead and paste. Okay, for the Google Maps route, we're not going to put anything in this one. Notes, you can put in whatever, like for example, get gas when you get there. Distance, since this is a starting point, that's not going to be available, so just type in NA. Alright, so after you meet up, of course, you're going to have a time for kickstands up. For us, that was 10 a.m. KSU is an abbreviation for kickstands up. And then location, for the kickstands up, I put towards, and then for us, it was Rudy's in Austin. Okay, we're not going to fill in the Google Maps route just yet, and we're not going to fill in distance just yet. So for the Rudy's in Austin, I just typed in Rudy's Barbecue, Austin. The one that we went to was this one right here. So once again, you can copy your address. Boom. Paste that into right there. Now we can use this to get directions as far as route and everything from the first spot to the second spot. So go ahead and click directions. And for your starting point, you can go back and copy your address from your start, paste that in there, and boom goes the dynamite. So this is just giving us the quickest, most direct route, and for this particular leg, that's okay. Usually you're not going to want that. Don't worry, I'm going to show you how to do that here in a second. But for this, all we need right here is basically the miles as well as this shared option here. You can also send it to your mobile phone, but we'll get to that in a second. So route 73.8 miles. You don't have to get that exact with it.
just round it up to 74. The reason I do this is because for group rides, you need to know if you have Sportsters or anything with you, or smaller tank bikes, you need to know how far in between stops. That way, if they know they need to get gas, or if they're going to be able to make it or not. All right, then after that, you can go ahead and click share, and then you can go ahead and copy this link here. And then you can paste that right into your document. It's going to keep it as a hyperlink, which means that once you share this, the person, whoever gets it, will just have to click that, and boom, it's going to bring up exactly what you were showing on your original screen over here. So back to the sheet, that shows us about an hour 17 minutes. So basically you just add that to whatever time you're starting off at, and I like to round up. So show us getting there approximately 11:30. We'll be arriving at 11570 Research Boulevard, Austin, Texas. Notes, gas in front. Also, I like to put in, like, for example, if we're going to be having blockers or anything like that, we can say like block left lane when leaving. Something like that. That way you know what part of the parking lot you're leaving out of, what you need to look for. That way you just minimize the surprises. All right, so we can just keep on going here. I allotted us, I think, an hour and a half to eat. So it was 1 p.m. would be kickstands up. And that was towards Marble Falls is where we ended up going. So this is where it's going to get fun, because if we just go from... actually, let me show you this. This button right here is reversing starting and ending points. This is really good for routes when you have multiple legs, because instead of having to keep copying and pasting in here, you can just do that. That now puts Rudy's as your start point, and we can make Marble Falls our end point. So, as you can see, this is taking us up 183, takes us down a toll road. We don't want to do that. We want to go down to this fun road here called Lime Creek, and then up across this way. So for the route itself, it's really easy to just drag it, but I don't like doing that, and I'll tell you why. Is because if I do, for example, if I go to details and I copy it, sometimes, let's see if it's going to do it. So that time it worked. Sometimes, I would say most of the time, it does not do that. So what I like to do to just make sure that that doesn't happen is I will like to add a quote-unquote stop along this this route to make sure that it hits that. Now, it's good to let your group know, saying like, hey, if you have this pulled up, this is not an actual stop, this is just a point. So I like to just zoom in on the route and just drop something right here. And then of course you'll have to move that to the middle. It's going A, B, C. So it changed our route quite a bit. So let me go ahead and add one more. I'll just make it right there. Move that up so it's now A, B, C, D. Wow, it really does not want us taking that road, does it? All right, that's all right. This happens. I didn't have to do this the first time, but you can add up to, I want to say, like 8 or 9 of these little stops. There we go. All right. So now we have A, B, C, D, E, but we got the route that we wanted, so that brings us down along Lake Travis, things like that, and eventually ends up in Marble Falls. Now, of course, with Marble Falls, you don't just want, just some random address. Let's go ahead and make our endpoint this Texaco here at Marble Falls. That way we have an actual address. You can go ahead and copy that address and put it into your next step here. So this will be arriving. If you look at your time, it should take you an hour and 26 minutes at 60 miles. So 60 miles, an hour and a half, 2:30 p.m.
right, now back to the maps. Go to your details and copy or share, and then copy link. And then you can paste that into right there. So now we have your route from San Antonio to Austin, and we have your route from Austin to Marble Falls. If I'll go ahead and just show you, if you click on it, it has all the stops, and it's showing you the route that we actually want. All right, so next step is finding out where you want your next stop to be, of course. So I'm gonna go ahead and clear these out and then make Marble Falls my starting point. And for this ride, we ended up in Buda, Texas as the end point. Now, of course, once again, this is giving us the most direct route, which we do not want. I would like to come down 281 and hit Cypress Mill. So I'm gonna go ahead and add a destination and make that right there a quote-unquote stop. So now you can see it's giving us the route through Cypress Hill, down into Dripping Springs, through Driftwood, into Buda. Very nice road. I am happy with that. So let me go ahead and correct my endpoint here, since we don't want to go to just Buda. Let's say, let's end it here at the Donut Palace. And go ahead and copy that address. Once again, pasting it here. I skipped a step here, but towards Buda. This will be kickstands up. Let's say 30 minutes at the gas station, 3 p.m. All right, now that I have this route, I can go ahead and click details, share, copy link, and paste it into your sheet. You now have your route from Marble Falls to Buda. If you look here, showing an hour 17 minutes at 61 miles. Go ahead and put 61 miles, round it up to an hour and a half. 4:30 p.m. we will be arriving there at Buda. And for this example, that is going to be the complete ride. Now, you can do this a million times. You can just have one route, just one direction. You can have it do a loop. You can have it go up and back. This is completely up to you. I'm just showing this as an example. Now, why we do it in Google Sheets and Google Maps? First off, it's free. Second off, it works very well. And third, it's cross-platform. So no matter if you are using Android or iPhone, you are able to share these across devices. So once you've got your sheet looking how you want it and you've got all your stuff in here, you can go ahead and click share, and you can click get shareable link. Once you click that, you can copy it, and from there you can go to your Facebook, email, Twitter, whatever account you use, and you can send it to the people that will be on the ride. Or if you've got their email addresses, you can type it in here and it will send an email directly to them automatically. You don't have to do anything. So also, another huge reason why I like using the Google Sheets is, if you see right here, it says all changes saved in Drive. So that means I'm saving it to my Google Drive, which, if you don't know what that is, it's basically a cloud platform. So everything that you save, you can access it pretty much anywhere. So I would just go into Google Drive, and it's going to have pretty much everything that I've been working on here over the past few months or whatever. And click here, you'll show your most recent one. You can click into the ride tutorial, boom, you have it. Now let me show you what it looks like on your cell phone. All right, once you have everything done on the computer, you can go ahead and download the Google Drive app on your cell phone. Go ahead and click that open, and you can see right here our ride tutorial is the first thing in there. Go ahead and click that, and as you can see, it's pretty much exactly what we were just working on. Now here's the cool part. Now that you have this on your phone, say you're out on a ride and you're ready to go on the next route, all you gotta do is tap, tap, and boom. You now have the route that you planned out on the computer. Now, just so you can see here, if I click on this second one, this is our second leg, you can see that it saved the exact route
that we planned out. Now you can also see here it says tap to download offline directions for spotty connections on your route. This is really beneficial, especially if you're going through some rural areas and things like that where you're not going to have service. You can tap it and it says download started and will continue in the background. And once that's done, basically that will just allow you to open that link up without any sort of cell phone service or anything like that. So guys, there you have it. That is how I plan my group rides, road trips, you name it. That way everyone in the group can be on the same page at all times. It's super beneficial because if you have a larger group, you know that every single person on there has the addresses, has the times that you're going to be there. That way if anything happens along the way, someone gets separated, anything like that, they have the ability to get to where you're going safely and on time. It's also like an added safety blanket for those people who might not be comfortable riding at the pace that the group is riding at. They know that no matter what, I know where we're going, I have the address, I have the directions, we're good to go. Now, I know we're gonna have the people commenting, "Whoa, rides about free." Okay, video yang agak panjang lah. Tapi saya rasa masing-masing boleh dapat kan apa yang YouTubers tersebut share kan. Sebenarnya membantulah bila kita nak merancang perjalanan. Contohnya dalam satu grup yang besar, kita gunakan aplikasi yang ada dekat dalam kita punya device dan juga kita boleh setkan di komputer sebelum kita berjalan, dan bila tiba hari kejadian senanglah kita sharekan semua maklumat yang kita dah supply dekat Google Sheet kepada semua yang akan sama-sama berkonvoi dengan kita tu. Jadi semua akan melalui jalan yang sama walaupun terpisah, tapi masing-masing masih boleh track lah dengan menggunakan laluan yang telah dirancang. Okay. Ada soalan tadi berkenaan dengan cara-cara, boleh tak tunjukkan cara-cara untuk cetak peta Google? Untuk cetak peta Google selain daripada screenshot. Okey, saya tunjukkan di sini. Tuan-tuan dan puan-puan boleh buka kita punya Google Map tadi. Katakan ni perjalanan yang dah kita rancang tadi kan. Okey, kita nak daripada Johor Bahru nak ke Kota Baru. Tuan-tuan dan puan-puan boleh klik pada peta. Klik kanan, klik mouse kanan. Okay, akan keluar option dekat sini ya, nampak? Okay, ada cetak tu kan? Okay, boleh klik pada cetak. Okay, dia akan keluar macam ni lah. Okay, yang ni kita boleh cetak lah. Kita boleh pilih untuk cetak di sini. Okay, dia akan dapat paparan yang lebih jelas lah berbanding daripada kita screenshot tadi. Jadi kita boleh main lah dekat zoom in, zoom out dia, boleh tengok besar mana kita nakkan map tu. Okay, boleh print dekat sini. Okay, boleh masukkan nota dan sebagainya lah kat sini kalau ada keperluan untuk letak catatan dan sebagainya. Okay, harap saya menjawab lah persoalan yang bertanya tadi. Ada apa-apa soalan lagi tak? Ada apa-apa soalan lagi? Semua masih bersama dengan saya kan? Ada 32 orang yang saya tengok tadi. Kat dalam ni ada 32 orang. Jadi soalan, saya tamatkanlah untuk yang sesi pertama. Sekejap. Kalau cetak atas Google Earth pun cara yang sama ke? Sekejap saya pun tak berapa explore sangat Google Earth tu, tapi kita cuba cari sama-sama. Sekejap saya buka Google Earth tu. Tapi Google Earth sebab dia lebih nampak panorama tu kan, dia tak tunjukkan laluan. Kita tengok sama-sama dekat Google Earth. Ada tak fungsi cetak tu? Tekan. Sebab dia lebih nampak pandangan secara macam ni kan. Macam ni. Tengok ada tak fungsi cetak. Bila klik kanan tak ada fungsi tu.
kalau kita buat Ctrl P, kita akan nampak paparan macam ni. Ctrl P untuk print tapi paparan dia tak berapa ni lah. Okay, sebab printer saya ni. Kita akan nampak paparan macam ni. Tapi kita tak dapat jumpa bila klik mouse ni kita tak akan dapatlah fungsi yang sama seperti tadi. Kalau kita tengok dekat menu ni pun kita tak nampak yang untuk print lah. Cuma apa yang kita boleh buat seperti biasalah Ctrl P. Ctrl P untuk short form, short key untuk print lah. Kita akan nampak paparan macam ni. Okay. Mungkin kita tak seclear yang kita nampak dekat Google Maps lah sebab gambar kat sini gambar satellite kan. Boleh tengok fungsi-fungsi lain kat sini. Kita ada fungsi print yang biasa ni lah. Install. Dia akan bawa kita kepada install. Okay, dia nampak paparan install macam ni lah. Okay, kalau setakat kita nak print gambar ni, kita boleh gunakan Ctrl P tu. Tapi kalau untuk paparan peta yang lebih jelas, kita gunakan Google Maps tadi. Okay, ada soalan lain tak? Saya harap saya menjawab persoalan. Kalau tak ada apa-apa soalan lain, saya tamatkanlah untuk sesi pengenalan ni. InsyaAllah kita jumpa untuk yang slot ketiga nanti bersama saya semula pada jam 3 insyaAllah. Dia bukan print screen. Kalau saya gunakan Ctrl P tu tadi dia akan, contoh Ctrl P. Kalau saya gunakan Ctrl P tadi dia akan keluar semualah. Dia bukan print screen tapi pergi kepada printer terus. Kalau print screen kita akan nampak semua kan, kita akan nampak contohnya sekejap. Kalau print screen kita akan nampak semua yang kat bahagian atas ni semua kita akan nampak kan, tapi kalau Ctrl P kita akan terus nampak page tu lah. Contoh Ctrl P. Ctrl P, tuan-tuan dan puan-puan boleh cubalah. Ctrl P akan keluarlah gambar yang ada di browser tu saja. Dia tak akan keluar macam kita print screen. Lepas tu kita boleh set lah dekat kita punya printer setting tu. Sama ada nak header dengan footer ke, background grafik ke apa, kita boleh set sendirilah. Sekejap saya sharekan ni yang saya buat dekat Ctrl P ni. Dia akan nampak macam ni kalau kita Ctrl P. Maksudnya yang kita akan print tu akan yang gambar di sebelah kiri. Ini yang sebelah kanan setting printer kita. Sebelah kiri ni gambar yang kita dapat print daripada kita punya ni lah. Kalau perasan dia akan ambil semua dia akan ambil semua kawasan ni lah. Ctrl P, saya buat sekali. Ctrl P. Ni gambar yang akan di print. Okay, kalau kita nak ubah sikit, kita boleh main-main lah kat mana kita nak tu. Okay, boleh cuba ya. print terus ke printer. Betul, sama ada kita nak print terus ke printer ataupun kan kita boleh, ni kejap kita boleh, kalau dekat option ni kita boleh save as PDF ke, boleh save as PDF dulu ataupun nak direct ke printer pun boleh. Boleh nampak kan saya gerak-gerakkan tu. Guna shortcut lah, shortcut printer tu ataupun
Kalau pilih kanan, dia akan keluar option tu. Tadi dia keluar sekejap. Dia kalau kat gambar ni dia tak keluar. Tapi kalau tu kita terus Ctrl P. Okay. Jadi, kalau printer yang hitam putih, dia akan keluar gambar hitam putih lah kat sebelah ni. Dia akan tengok kita punya setting printer. Okay, boleh cubalah tengok. Okay, saya tutup kita punya sesi untuk pagi ni. Okay, apa-apa persoalan boleh je drop dekat tu. Kita akan gunakan Windows yang sama lah. Petang nanti saya akan share lagi sekali link ni. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.